السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تمسك لي طبعا شكور بعد الله سبحانه وتعالى dengan hidayah dan taufik daripada Allah dan dengan kurnia daripada Allah. Kita masih lagi diberikan kesihatan yang baik. Dan hari ini dan saat ini kita masih lagi dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini dan saat ini kita hidup bukan disebabkan kita mahu hidup kita hidup disebabkan Allah mahukan kita hidup jadi kenapa Allah mahukan kita hidup kerana Allah masih memberikan kita ruang dan peluang untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana firman Allah lain syakartum la azidannakum wa la inkartum in azabi lashadid Maka nikmat hidup ini satu nikmat yang tidak ada nilai Maka dengan hiduplah kita boleh beragama dengan hidupnyalah kita boleh mengambil dan merasai nikmat yang Allah kurniakan di dalam dunia sama ada nikmat itu nikmat dunia ataupun nikmat itu nikmat akhirat seumpama yang Allah nyatakan dalam Al-Quran fa iza qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah wa zkurullaha katsiran la'allakum tuflihun dan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sifat penyayang lalu Allah memberikan kita ruang ini pertama tentunya lah untuk kita berbuat baik kepada Allah sebagai tanda syukur ataupun kita sebagai manusia sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah. Kedua, Allah memberikan kita ruang hidup ini agar kita boleh mengakui setiap kesilapan kita yang kita buat daripada bermula akil balik sehingga sekarang. Sebab apabila sampai perjalanan kehidupan ini pada titik akhir dia, iaitu mati, maka tidak ada ruang dua perkara tersebut untuk kita lakukan. Tetapi, rasa kita permintaan untuk kita balik melakukan perkara yang dua ini ada tetapi tak dikabulkan oleh Allah sebab Allah Taala nyatakan kepada kita walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absharna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna mukinun kita akan minta dengan Allah yaumul akhirah Farja'na. apa dia ya Allah kembalikan kami ke dalam dunia lalu Allah bertanya kepada kita untuk apa nak balik-balik nak balik semula ke dalam dunia kita bercakap dengan Allah na'mal salihan kami nak buat amal salih inna muqinun kerana kami telah yakin dengan semua janji janji Maka sebab itu kita ini kena selalu ingat sebelum sampai perhentian kita yang pertama kita banyak perhentian perhentian yang pertama iaitu kematian kematian kita percaya tak percaya kita suka tak suka kita mahu tak mahu tetap mati pasti mati bila semua orang tak tahu. Saya tak tahu dan tuan-tuan tak tahu. Perkara yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perhentian yang kedua iaitu ketika kita berada di alam barzah kita akan ditanya. Ini kita punya road block yang pertama. Sayangnya Allah pada kita ketika kita ini berada di tempat tersebut dan pada pemeriksaan tersebut kita telah diberitahu apakah pemeriksaan itu dan jawapannya juga telah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam persoalannya dengan kehidupan kita sekarang dengan cara hidup kita sekarang dengan cara perilaku kita sekarang. Apakah kita boleh menjawab empat soalan tersebut yang telah diberitahu kepada kita. Perhentian yang ketiga iaitu pemeriksaan segala apa yang Allah telah kurniakan kepada kita dan apa yang kita bawa menghadap hadrat Allah. Kita kalau pergi ke luar negara Sampai di airport Kita bawa barang terlalu banyak Dan Yang jadi Hati kita berdebar-debar Ketika kita Berhadapan dengan custom Dia buka tak baik aku Dia periksa tak baik aku eh? Kalau orang balik haji, balik umrah, dia akan, laga, dia akan rasa lega. Sebab, custom selalunya dengan rasa baik hatinya, dia akan lepaskan. Jalan, kalau haji, umrah, dia kata jalan, cik. Tapi kalau kita balik, luar negara mana-mana, dia akan tahan boleh saya nak cek barang. Apa barang yang kita beli. Perkara yang berlaku dalam dunia ini, perkara yang berlaku di dalam dunia ini adalah ibrah akhirat. Mungkin kot. Orang yang sentiasa buat baik dalam hidup dia. Eh, maka pemeriksaan itu jadi ringan. Macam orang buat haji, orang buat umrah. Tapi jika apa yang kita buat dalam hidup ini ada perkara yang Allah subhanahu wa ta'ala tak suka. Maka kita akan diperiksa satu persatu. Ini janji Allah. Suma latus alunna yawma izin aninna. Jadi sebab itu kita kena waspada dan berhati-hati bila sampai titik akhir. Sebab titik akhir ini tak ada siapa yang tahu. Dan inilah menjadi rahsia kepada semua orang. Kenapa jadi rahsia? Supaya orang yang beriman ini, orang yang beriman dan orang yang baik, dia sentiasa berhati-hati dan dia tak akan lupa bahawa sampai masa aku akan Allah ambil semula. Sebab itu, ketika kita lihat orang mati, kita akan cakap apa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mana mudah yang kita faham, kita selalu cakap datang dari Allah, kembali kepada Allah. Sebab itu, apa yang Allah nyatakan kepada kita innaka maitu wa innahum maitu. Sungguhnya kata Allah, kamu akan mati dan sungguhnya mereka juga akan mati. Maknanya semua orang akan mati. Jadi apa kita perlu buat? Persiapan sebelum sampai titik akhir. Sebelum kita sampai titik akhir, kita nak buat apa? Yang ni yang penting. Sebab apa yang ada pada kita sekarang, kita akan tinggal pangkat, eh, harta, kawan-kawan, rumah kita, kenderaan kita, tak ada satu pun yang kita bawa. Saya bercakap pada pagi ni, kenapa Ustaz cerita pagi-pagi bab mati ni Ustaz risau pula. Eh, cerita tak cerita tetap berlaku. Saya tak bercerita tentang hukum fiqh sebab tuan-tuan dah banyak tahu bab fiqh. Saya tak nak cerita bab apa yang berlaku di sekeliling kita sebab masing-masing ada handphone dan sekali je kita klik dia akan keluar. Tapi benda ni jarang orang ingatkan kita. Sebab kita tengah seronok bermain. Sebab alam dunia ini alam la'ibun wa Alam yang orang tengah seronok main. Eh, Bila tengah seronok main, eh kita tak sedar apa yang berlaku. Eh, Awan semakin mendung. Eh, Angin dah semakin kuat bertiup. Begitulah keadaan kita tanda yang Allah berikan kepada kita dah ada. Saya muda lagi ustaz, perasan tak. Sekarang ini badan kita rasa terlalu lemah. Tak boleh berlaku apa sikit kita mudah sakit. Eh. Kenapa benda ni berlaku? Eh, kita tak nak tunjuk sana dan tunjuk sini. Tetapi apabila yang nabi pesan kepada kita, besok umat aku akhir zaman umurnya pendek, badannya lemah. Umurnya pendek ini tak perlulah kita nak fikir lagi. Memang umur pendek. Eh, umur umat yang terdahulu sampai 700 tahun, 900 tahun. Ya, eh, ada yang sampai. Kita zaman kita dulu banyak cecah 100 tahun, 90 tahun. Tok Nik kita dulu, Tok Ki kita dulu 90 tahun. Sekarang kita lihat kawan-kawan kita 40 tahun, Kawan-kawan kita 50 tahun. Kawan-kawan kita eh 30 tahun. Mereka dahulu pergi daripada kita. Jadi apa yang Nabi sebut ini berlaku. Dan yang kedua, Nabi kata badannya lemah. Lemah masuk di sini orang pada akhir zaman ini Nabi kata dia dah malas nak buat baik. Dia dah malas nak buat baik. Ya. Eh? Badannya dah mula, dia dah mula malas. Ya. Cuba kita lihat diri kita. Dalam sebulan ini dah berapa lama kita tak pegang mushaful Quran. Yang dulu kita peluk, waktu kecil-kecil dulu kita cium, waktu kecil-kecil dulu kita ambil Quran dan kita letak atas kepala kita. Berapa lama tak kita dah tinggalkan dia. Ya. Eh? Dan apa yang Nabi sebut berlaku? La ya turku min al-Quran illa rasmuhu. Tidak tinggal daripada Quran itu melainkan resamnya. Adik sebelum sampai titik akhir kita nak buat apa? Apa kata ulama? Eh? Kita perhatikan kesalahan kita yang pertama, bertaubat dari segala dosa. Tak ada seorang pun yang tak buat dosa dalam muka bumi ni illa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab nabi maksum. Kita bukan maksum. eh? kita bukan maksum. Sebab itu kita ini rajin-rajinlah eh bertaubat pada Allah. Saya saya tak tinggal semayang Ya ke? Kalau dulu ya sampai setahun kita tinggal salat. Perasan tak masa kita sekolah menengah dulu, masa kita kat industri dulu, kita mungkin dah lupa tapi Allah tak pernah lupakan dosa kita. Allah tak pernah lupakan kesalahan kita. Eh, puasa kita macam mana? Eh, usahlah Alhamdulillah. Saya semayang puasa semua okey. Mengumpat macam mana? Besar diri macam mana? Sombong dengan orang macam mana? Asat dengki macam mana? Eh, yang ni orang tak perasan. ni eh? yang ni orang tak tengok. Orang akan nampak kalau orang tak semayang. Orang akan nampak awak tak puasa kan. Eh? Tapi orang tak nampak kalau orang ini ada penyakitnya tamak, penyakit hasad, penyakit rasa baik. Yang dikatakan ujub ini satu dosa. Eh, Sebab itu, eh macam mana ni? Rasa baik ni. Dulu masa kita bodoh, kita tak akan bodohkan orang. Tapi bila kita dah pandai, kita mula bodohkan orang. Ya, eh? Kenapa masa kita bodoh kita tak nak bodohkan orang sebab wujud tu tak ada kat orang bodoh. Rasa rasa bagus pada orang bodoh ni tak ada. Sebab orang yang tak tahu ni dia akan rasa rendah diri. Eh? Tapi ketika kita Allah bagi kita ilmu sikit bukan banyak pun ilmu yang ada pada kita nak dibandingkan dengan ilmu jangan kita bandingkan dengan ilmu Imam Syafie jauh dengan ilmu guru kita pun jauh sangat. Sikit bagi Allah bagi. Eh, kita mula ingin mem membodohkan orang lain. Begitu juga masa kita miskin, tak ada apa-apa. Eh, ingat tak kita kecil-kecil dulu makan apa? Eh, semua orang ada memori waktu kecil. Eh, macam mana susah mak ayah kita hantar kita ke universiti, eh, ke politeknik, eh matrikulasi dan sebagainya sampai dia orang eh, ibu kita gadaikan gelang emasnya untuk pembelanjaan kita. Eh? Dan ketika kita Allah mula bagi kita harta sikit kita mula memiskinkan orang lain. Kita mula rasa orang ni tak mampu lah, orang ni miskin lah, apa dan sebagainya. Dan sebenarnya, kekayaan itu tak salah. Ilmu itu tak salah. Tetapi kita mula rasa ujub dalam diri kita yang tu salah. Eh, yang tu perkara yang salah dan orang dia tak perasan dan dia tak sedar yang dia di dalam kesalahan. Kalaulah dosa dan dosa dan dosa dosa terus sampai titik akhir kita kita tak merasakan ia satu dosa maka itulah kesilapan yang paling besar sebab kita rasa kita orang baik rupanya bila sampai di sana catatan amal kita penuh dengan kesilapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kena lihat pada sekalian dosa kita, apa yang kita dah buat di dalam hidup ini, ya. Ha, kena ingat, ya. alhamdulillah, syukur. Ya, sebab itu bila saya pergi ke saya mengajar di pejabat-pejabat ni, saya selalu bercakap tentang kerja. Dulu pun saya datang, saya bercakap tentang kerja. Kita tak boleh nak amanah dengan masa. Kita tak boleh amanah dengan dengan tempat kerja kita. Penggunaan eh, segala barang-barang eh, di pejabat kita. Kita menggunakan secara peribadi, kegunaan peribadi. Apakah itu orang yang Eh, jujur di dalam pekerjaannya dan perkara itu mungkin kita kata majoriti orang buat, ustaz. Eh, majoriti orang buat perkara yang salah memang ramai orang buat dan kita, eh, apabila kita benar-benar nak jadi orang baik, dia jadi golongan yang sedikit. Eh, dia akan jadi golongan yang sedikit. Eh, sebab itu. Jadilah orang yang sedikit kata Nabi. Nabi sebut kepada kita bada al-Islam ghoriba wa sayaudu kama bada ghoriba fatubalil ghoraba. Jadilah orang yang sedikit. Jangan ikut orang yang ramai. Orang lain semua buat salah, apa salah saya ikut sekali? Eh, jangan macam tu. Semua orang nak masuk neraka, apa salah saya ikut sekali ramai-ramai baru seronok kita kata. Macam tu. Eh, neraka ni susah. Perasan tak dulu kita lockdown, semua orang duduk rumah. Apa perasaan kita? Kita tak boleh keluar, kita rasa tertekan, ramai orang stres waktu tu. Cuba fikirkan dalam neraka yang kita tak boleh keluar. Panas ekor tak ada. Pagi ni sejuk tau. <laughs> eh? Ah, ha, kena ingat. Allah ajar kita masa tu berapa bulan. Ramai orang yang bunuh diri disebabkan lockdown. Agak-agak dalam neraka tu besok boleh bunuh diri tak? Tak boleh. Mati hidup, mati hidup, mati hidup kita akan rasa sakit yang sama. Sakit yang sama tu tak boleh berhenti. Dalam dunia ni Allah tunjukkan kepada kita betapa seksanya. Kita tak boleh buat apa yang kita nak buat. Begitulah di akhirat besok lebih dahsyat daripada apa yang Allah telah tunjukkan di dalam dunia. Eh? Sebab itu, ambillah ibarah, ambillah pengajaran apa yang berlaku di sekiling kita agar kita menjadi orang yang semakin dekat dengan Allah. Eh? Dunia ni tak salah. Buatlah apa, apa benda pun di dalam dunia ini tetapi jangan lupa ingat Allah. Bekerjalah dalam ingat Allah. Berjalanlah dalam ingat Allah. Berkeluargalah di dalam ingat Allah. Ambillah nikmat dalam dunia ni. Tetapi ingat Allah. Allah janjikan kepada kita, orang yang tidak melupakan Allah, lalu Allah katakan kepada kita, La'allakum tuflihun. Kalau kamu nak berjaya dunia dan akhirat, jangan lupa Allah. Ya. Sebab itu, apa kata An Aisyah radhiyallahu anha qalat, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuk seru ai aku bila ai mati subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik apa kata rasulullah sallam daripada sin aisyah eh dari aisyah dia berkata adalah rasulullah sallam sebelum meninggal membanyakkan membaca doa membaca tasbih Sebelum rasulullah meninggal Rasulullah banyak baca tasbih ni. Subhanakallah, Allah. Subhanaka wa bihamdika. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Eh. Jadi Ustaz. Kita nak baca tasbih ni tak ingat. Ya. Eh? Jangan tinggal istighfar. <coughs> Sebab apa? Sebab istighfar ini Dia akan. Kita tahu dah. <coughs> Istighfar ni akan hapuskan dosa kita. Tetapi dengan istighfar ini jugalah yang menjadikan rezeki kita berkat. Istighfar ni juga dia akan membuka seluruh pintu kebaikan. Kena ingat macam ni. Satu hari orang tanya kepada Imam Syafi'i. Dia dah umur 60 lebih. Dia boleh melompat-lompat macam orang muda. Orang tanya dengan Imam Syafi'i. Wahai Imam Syafi'i. Macam mana kau boleh melompat-lompat macam orang muda? Dia kata apa? Masa muda aku, aku tak buat dosa dan maksiat. Kita, bila umur kita dah naik, kita dah mula sakit. Sebab apa kita sakit? Sebab masa muda dulu, kita ada buat silap. Mudah aja. Eh, Bila ditanya kepada Imam Syafi'i perkara tersebut, Imam Syafi'i kata apa? Aku masa muda, aku tak buat maksiat. Sebab itu masa tua kau dalam keadaan sihat. Kenapa kita mula nak mula sakit? Sakit, sakit. Sebenarnya, kita orang yang lupa nak istighfar. Orang yang lupa minta ampun. Lalu Allah sayang kepada kita, diberikan kita sakit. Mula-mula diberi kita kecil manis. Kita lupa lagi istighfar. Kita tak nak lagi istighfar. Allah datangkan satu lagi darah tinggi pula dan kita degil lagi tak nak istighfar lagi eh tak mau lagi istighfar Allah datang lagi penyakit jantung bunda eh kita kena tanya diri kita dalam satu hari satu malam berapa kali kita mengucapkan istighfar minta ampun dengan Allah eh dan kita dengar hadis bahawa nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beristighfar sehari semalam dalam satu riwayat 100 dalam satu riwayat 70 70 Nabi yang dosa tak ada istighfar 100 istighfar 70 kali kita dosa banyak berapa kali ke kita nak cakap aku lebih baik dari Nabi Muhammad ke kita nak cakap macam tu kita tak cakap tapi kita buat tentu orang yang lebih baik orang yang lebih bagus dia buat apa yang dia sedang buat. Nabi, tak ada dosa, tak ada salah. Satu hari astagfirullahalazim, 70 kali. Astagfirullahalazim, 100 kali. Kita yang dosa banyak, silap banyak, kita tak buat apa-apa. Maknanya kita lebih bagus daripada Nabi. Ya. Yeah. Dan kita jangan sia-siakan peluang ini. Peluang apa? Peluang hidup ni tadi. Eh, sebab malaikat tak bagi warning tak. Dia nak datang tak bagi warning. Eh, kat mana kita tak tahu. Perkara yang kita tak tahu di mana kita lahir dan bila kita lahir. Perkara kita tak tahu bila kita mati di mana kita mati? Nauzubillah. Biar kita minta mati daripada tempat yang baik dalam keadaan kita tengah buat baik. Tapi tak semua orang tahu. Mungkin dekat jalan raya kita mati. Tak ada siapa tahu. Mungkin dekat dalam lift kita mati. Tak ada siapa tahu. Eh? Ha? Tak ada siapa tahu, tuan-tuan. Eh? Siapa yang tahu? Sebab itu perkara itu dirahsiakan. Supaya apa rahsia? Kita bukan takut mati. Kita kena siap perkara untuk menghadapi kematian. Yang ni perkara yang yang disarankan kepada kita supaya kita tak lalai. Eh? Ha. Yang kedua, apa kata ulama? Persiapan untuk mati ni tadi perelokkan ibadah. Berelokkan salat. Apa siapa nak elokkan salat? Perkara yang ditanya besok, seawal-awal yang ditanya pada amalan adalah salat. Eh? Seawal-awal perkara yang ditanya semayang. Nah, eh, itu, Nabi suruh kita jagalah semayang ni tadi. Elokkan semayang. Eh? Elokkan wudhu, Elokkan salat. Jangan tinggal salat. Jangan ringankan salat. Siapa yang meringankan salat, maka Allah akan meringankan dia. Eh, kenapa kita hidup tak tak berkat? Hidup rasa tak cukup, masalah banyak. Ada orang eh masalah suaminya, ada orang masalah isterinya, ada orang masalah tempat kerjanya. Ada orang masalah kawannya, ada orang masalah dengan adik-beradik tak selesai, ada orang masalah dia dengan kaum karabatnya, jaga salat. Eh? Lagi tak selesai, awal waktu terus masuk semayang. Eh? Sekarang, kalau masuk semayang, zuhur satu enam minit, kadang dua setengah, baru kita nak semayang. Eh? Agak-agak macam mana? Eh? Tak seronok Eh, kita pergi tengok bola. Eh, dah masa kedua baru dapat masuk. Seronok tak? Tak seronok. Eh, kita nak masa mula tu. Eh, tiupan whistle yang pertama kita dah ada. Eh, ni kita salat macam mana Allah nak perelokkan kehidupan kita sebab kita tidak mengelokkan akan salat kita. Eh, saya pun kena jaga. Jangan saya saya jangan pandai cakap saja. Saya jangan pandai terangkan saja. Saya pun kena berusaha eh daripada sekarang eh kalau boleh jangan kita meringankan sembah sembahyang eh. Kemudian <coughs> buatlah bekal akhirat banyak-banyak. Sebab Allah nyatakan kepada kita watazawadu fa inna khairaz zadi Eh, Buat bekal banyak-banyak. Eh? Bekal apa? Oh, saya tak mampu nak baca eh itu baca ini nak semayang malas, lutut saya sakit, saya nak semayang malas, saya sleep this. Eh? Dia salahkan sleep this dia. Eh? Saya tak boleh rukuklah ustaz, sleep this lah ustaz. Eh? Ah. Tapi ha, kita dalam sleep this tu kita boleh pergi cuti tuan-tuan dekat mana dekat Langkawi Pulau Perhentian boleh sampai tu pergi Tasik Kenye eh ni yang dalam sleep this ni ha boleh pergi Danau. tapi bila suruh semayang, eh saya sleep day, saya tak boleh, saya tak boleh lah. Saya ni lah, itulah, inilah. Eh? Kenapa dengan dunia kita tak bagi alasan, kita sanggup sakit tulang belakang, tapi dengan akhirat, kenapa kita bagi alasan macam-macam? Kita bagi alasan. Kita ni tak nak masuk syurga ke? Macam tu soalan ni. Kita ni tak nak masuk syurga ke? Mungkinkah orang yang tak buat apa-apa boleh masuk syurga? Mungkinkah orang yang tak ada modal boleh masuk syurga? Mungkinkah orang yang dia tidak suka kepada syurga, dia boleh masuk syurga. Dan kita kena tanya. Nanti sampai perhentian kita, kita nak ke mana sebenarnya? <coughs> dan apa pilihan kita? Eh? Sebab itu saya selalu cakap dengan keluarga saya, adil lah. Biarlah kita bersikap adil dengan dunia dan akhirat. Janganlah kita tak adil. Dunia kita nak terbaik, tapi akhirat kita tak adil. Kita selalu tidak adil dengan akhirat. Eh? Saya selalu cakap benda ni. Eh? Uh, kita ni uh, perjalanan hidup kita, dunia dan akhirat ni macam orang orang poligami, tak tak? Eh? Macam orang poligami. Jadi akhirat ini selalu orang buat macam isteri tua. Dunia ni orang selalu buat macam isteri muda. Kita kalau bukan kita lah, eh, eh, orang yang kahwin kahwin dua ni, eh, utama awak cakap, eh, dia selalu dia lebihkan isteri muda dia. Minta maaf tau, minta maaf cakap tau. Minta maaf tau, ustaz sentuh apa ni? Ustaz cerita apa ni? Lalu si tua dia, si tua dia tengok je Eh, selalunya, selalunya. Ya, eh? Ha, saya tak saya tak kata major saya tak kata semua orang. Tapi perkara yang berlaku sebegitulah. Ya. Eh? Dan yang pertama ni sukalah tengok bila abang nak balik. Ah ha, jadi bila kat mana tempat isi tua ni yang bagusnya? Ah, isi tua ni dia dia jadi manfaat bila dia sakit. Bila dia sakit dicari yang tua. Eh, ha, selalunya lah macam tu. Jadi akhirat ni kadang-kadang kita buat macam tu. Eh, bila kita sakit, bila kita susah, kita akan cari akhirat. Eh, kita akan cari dia. Kita akan dekat dengan dia. Eh, sebab itu janganlah kita tak berlaku adil. Baik, Tama, -tama ya saya sentuh hebat. Tadi sebab bukan saya sentuh buat poligami. Saya bagi analogi. Eh, jangan silap. <laughs> eh, ya. Eh, ha, baik. <coughs> tama apa tahu? Ya. Eh? Ini tak ada kena mengena yang hidup dan yang mati tau. Eh, ini sekadar jalan cerita yang tak ada berlaku mana-mana. Eh, Nanti ha, Ustaz sentuh benda ni. Tak. Saya buat analogi je. Baik. Eh. Kemudian yang keempat, apa perlu kita buat? Eh. Kalau ada hutang, selesai Sebab apa kata Nabi SAW? Eh. Nafsul mu'minin mu'allaqah bidainihi hatta yuqda annahu. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam roh seorang mukmin itu tergantung-gantung dihalang daripada tempat yang mulia. Dia tak boleh masuk syurga dengan sebab hutangnya sehinggalah hutang itu dilunaskan kata Nabi eh, sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini riwayat Tirmizi. Ya. Eh? Kita tengok balik aku ada hutang tak? Eh? Aku ada hutang tak? Tengok hutang kedai. Eh? Ha, sekarang ni tengah ni orang suka berhutang zaman sekarang ni. Hutang sana, hutang sini. Kemudian mati. Dan hutang tu tak diselesaikan. Pada ketika itu, dia terhalang untuk masuk jannah Allah kerana orang yang dia hutang ni dia akan minta. Mana hutang aku? Mana hutang aku? Mana hutang aku? Eh? Dekat sana tak boleh bayar dengan duit. Eh? Dekat sini boleh bayar dengan duit. Dekat sana, kita cuma boleh bayar dengan amal sah. Amal sah Maka amal sah pula tak ada. Semayang sunat tak ada. Baca Quran tak ada. Bukan tak ada langsung. Kurang sangat. Eh? Ha, zikir tak ada. Kurang. Istighfar tak ada. Kurang bukan tak ada. Dalam pada kurang-kurang ni, kita pun bagi dekat orang. Istighfar yang sikit, bagi dekat orang. Zikir yang sikit, bagi dekat orang. Tasbih yang sikit, bagi dekat orang. Semua amalan kita bagi dekat orang. Saya tak bagi dekat orang lah Ustaz. Minggu lepas ada kata orang tak? Dalam minggu lepas ada kata orang, amal kita daripada mula akil balik kita dah bagi dekat orang. Duduk dua tiga orang, kamu nak tahu tak? Kata. <coughs> Ni, kamu nak tahu tak? Eh ini begini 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 begini. begini. Oh. Eh kita dah kata orang satu jam lah, seronok lah, tak ada rasa apa-apa pun. Rasa nikmat. Pernah tak lepas kita mengumpat orang kita menyesal Allah menyesal lah. Kita dua tiga orang kawan-kawan kan. Ye eh, menyesallah kita kata ke orang habis sama soleh kita. Pernah tak? Tak ada. Us puas hati aku dia. <tuk> Tapi cuba kita mengaji sejam. Ustaz ni bila nak berhenti? Dia dok blebeh seorang-seorang dia aje. Bila kita dekat dengan baik, ya, eh, kita akan rasa eh, lamanya. Baca Quran Duduk sejam eh? Mula mengantuk Badan letih eh? Mula rasa macam-macam lah -macam rasa eh? Quran di sebelah Handphone di sebelah ya, eh? ha, Kita pun baca Quran Kejap-kejap tengok whatsapp Sambung lagi Tengok whatsapp lagi Jadi Ada ada kaedah baca Al-Quran yang baru Al-Quran Membaca Al-Quran sambil berwhatsapp Eh, tak boleh ke kita fokus dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Tak boleh ke kita serius dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Tak boleh ke kita bagi masa dan ruang sepenuh dengan Allah? Kita dah guna masa dan ruang ini untuk dunia lebih daripada kita berikan masa umur kita untuk akhirat. Kita kena tanya dalam satu hari satu malam kita adil atau tidak adil. Kita kerja lapan jam, Tehat 8 jam, cari duit 8 jam, ada tak ibadat sehari 8 jam. Kita sendiri fikir dan kita nilaikan. Eh? Semayang, zikir, itu, ini dan sebagainya amal yang salah, ada tak 8 jam. Kalau tak ada 8 jam, macam ni ceritanya. Kalau umur 60, satu hari 24 jam, kerja 8 jam, Rehat 8 jam, kerja ni maknanya cari harta. Rehat 8 jam, tidur 8 jam, lebih ni. Kalau orang lelaki-lelaki, orang tengah baca khutbah, tidur. Orang tengah ngaji, tidur. Ni tak masuk lagi ni. Overtime tidur. Eh? Oti ni tak masuk. Eh? Jadi, ada tak kita ibadat 8 jam? 24 jam, kita bagi 3. Kalau umur 60 kita bagi tiga. 20 tahun kita dah buang untuk kerja. 20 tahun kita dah buang untuk rehat. Dan 20 tahun kita buang, kita gunakan masa untuk ibadat. Itu kalau ada 8 jam. Kalau 4 jam saja sehari, umur kita 60, kita baru ada ibadat 10 tahun. Kalau 2 jam sehari, kita baru ada ibadat 5 tahun. Kalau umur kita 60 tahun. Bakinya, kita gunakan perkara yang selain agama. Bakinya. Itu belum tolak, kita buat jahat. Itu belum tolak lagi, tuan-tuan. Eh? Belum tolak lagi. Baik. Eh? Ni dekat pukul 10 dah ni. Saya jadi kelang kabut ni. Selesaikan hutang. Kemudian yang kelima. Persiapan kita nak mati. شركة جارية. so أبيني سبب كان علي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي خرائة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث صدقة جارية ha? أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. نبي كتب ماتي أنا آدم بُطُس على أعمالن ولكن ثلاثة بكالا. bestnya hadis ni, bestnya hadis ni apa dia tuan-tuan? Iaitu, pertama Nabi kata sedekah jariah. Kalau kita ada duit, okeylah. Kita orang yang ada duit. Sebenarnya, <coughs> sedekah ni tak perlu banyak. Eh, Allah bagi kita gaji sebulan berapa? Kata contohlah RM2,000. Contoh. Boleh tak kita keluarkan RM30 untuk agama tiap-tiap bulan. Macam mana Ustaz? Tak payah sebulan sekali. Tiap-tiap hari, sedekahlah RM1. Sekarang dah mudah, tak, tak payah pergi masjid. Kita dah tahu, cari saja di Facebook, di Google. Eh, saya nak bersedekah di masjid sekian-sekian. Masjid dah ada nombor akaun. Apa salah kita cari? Tak bolehkah kalau rezeki yang Allah bagi dekat kita dalam rm ringgit, kita bagi dekat Allah RM30 sebulan. Orang yang sedekah ini, rezekinya berkat. Orang yang sedekah ini, badannya sehat. Orang yang sedekah ini, dalam rahmat Allah. Apa salah, tuan-tuan? Apa salah? Kita mulakan hidup kita dengan sedekah. Ini amalan sahabat, tuan-tuan. Setiap hari, Rasulullah akan tanya sahabat-sahabat, siapa yang sudah bersedekah? Semua orang, semua sahabat, sahabat angkat tangan. Ada yang dah buat sebelum subuh, ada yang buat eh eh jadi setiap hari eh Rasulullah tanya sahabat-sahabat. Sebab apa? Orang yang bersedekah dalam kebaikan. Jangan tinggal sedekah ini. Eh. Sari sen pun dah Allahu akbar. Ai, cukuplah. Ya. Eh? Ha. Sari ringgit tu dah, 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 dah bagus sangat dah. Eh, sebulan RM30. RM30. Ring, Kalau setahun, dah berapa dah? Eh, kita nak serkah banyak-banyak, kita rasa sayang. Masa tak ada dulu, eh, kita kata apa? Kalau aku ada duit, lah aku nak sedekah. Allah bagi kita duit, kita dah mula sayang. Dah sayang. Eh, Kita baru keluar RM50 sedekah kat masjid, Balik malam kita dah letak tangan dekat dahi sampai pukul 4 pagi. Oh rasa menyesal lah. Ingat nak bagi RM5 aja. Tapi sebab semangat malam tadi ustaz cerita terbagi RM50. Jadi namanya sedekah yang ter nama dia. Eh? Cuba lah kita cuba. Kita cuba sehari RM1, sehari RM1 jadikan masalah. Saya nak buat apa sehari seinggit? Kalaulah kita mati hari itu. Kita mati dalam orang yang telah berbuat kebaikan. Kita nak tu je. Katalah aku mati hari itu. Hari itu aku dah sarakah. Hari itu aku dah salat subuh. Hari itu aku dah baca Quran. Jadi mati dalam keadaan cara matinya orang baik. Eh, baik. Kemudian, apa lagi yang disebutkan oleh ulama' bersiap sedialah sebelum kematian untuk empat soalan yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis ni saya tutup tuan-tuan sebab 9:57. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? La tazulu qatam 'abdi yawm qiyamati hatta yus'alu an arba. An umrihi fi mafna wa an shababihi fi ma fi dan malih min ainak tasabahu wa fi ma anfaqahu wa an ilmihi maza fihi apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan berganjak dua tapak kaki seorang hamba Allah pada hari kiamat sehingga ditanya dengan empat perkara pertama tentang umur pada apakah yang telah dihabiskan tentang waktu mudanya masa muda dulu Allah bagi kita umur kita dah halakan umur ni ke mana kemudian tentang harta dari mana diusahakan dan pada manakah kita telah belanjakan eh? kita dapat harta ni dari mana cara mana, jalan mana eh Jalan mana kita dapat harta ni kalau jalan salah, kita akan dipersoal oleh Allah. Dan ke mana kita salurkan harta kita? Ya. Yeah. Dalam dua, tiga hari ini, saya selalu bercakap tentang bab jual beli. Eh, yeah. Kita rasa kita tak makan benda haram. Tapi jual beli kita dalam keadaan yang tak sah, tetap kita makan benda haram. Ingat tak, masa dulu kita kecil-kecil, kita selalu dengar, kalau kita mak kita bawa pergi kedai, Lepas beli dia akan cakap apa? Saya beli barang ya. Tuan kedai cakap, saya jual. Kita ingat benda ni adat. Rupa tak. Benda ni syarat sah jual beli. Kalau tak cakap, tak sah jual beli. Barang yang kita ambil masih barang orang lain. Duit kita masih duit kita. Sebab itu, kenapa sekarang ni kita tengok orang mula jadi jahat bergaduh dan sebagainya salah satunya puncanya adalah disebabkan cara kita menghasilkan rezeki, cara kita menghasilkan harta. Har. Jika jual beli itu tak sah, maka apa yang kita dah makan, yang kita dah beli tak sah, makanan juga tak sah. Ayam memang halal, tapi cara kita beli tak halal, maka ayam yang kita makan ini masih jadi haram. Kerana dia masih milik orang lain. Dan kita tak nak petikai pun benda tu. Dan kita tak nak fikir pun benda tu. Kita terus saja lalu kehidupan ini dalam keadaan yang tidak diradai oleh Allah dalam bab jual beli. Pakaian kita. Semualah. Eh? Sebab itu jaga-jagalah. Eh? Dan kita akan ditanya dengan umur kita. Eh, kita akan ditanya zaman muda kita. Eh, zaman muda kita, pertama umur, kedua zaman muda kita, yang ketiga harta kita dan yang keempat yakni ya eh, semua orang kena. Okey. Eh, tak kira siapa pun kita, iaitu tentang ilmu pada apakah dan telah kita amalkan. Eh kita dah banyak ilmu, kita dah banyak tahu, kita buat tak? Kalau kita tahu banyak, buatnya tak ada, besok akan menjadi persoalan pada yaumul akhir. Sebab itu Nabi kata apa? Ilmu ni dia akan jadi syafaat dan ilmu ni juga akan jadi laknat atas kita. Jadi saya rasa buku 10 cukup lah kot, eh jangan mengaji banyak-banyak nanti cepat alim bila dah cepat alim nanti kalau ada program pengajian kita tak nak datang dah sebab saya dah alim dah ustaz sebab dah ngaji dah banyak eh ha jadi kita biar sikit-sikit orang Arab kata fakilan jabalan sikit-sikit lama-lama jadi bukit eh ha kita selalu cakap ha, apa ha, ada orang putih cakap step by step dia kata sikit-sikit ustaz satu langkah satu langkah Eh, ha, baik. <coughs> Jadi cukup setakat ni pertemuan saya dengan semua uh, staff lembaga uh, hasil. Alhamdulillah hari ini pun saya beruntung saya dapat berjumpa dengan pengarah negeri dan pengarah daerah, pengarah pengarah, pengarah cawangan. Eh, uh, uh, adalah alhamdulillah syukur. Eh, dan dapat jumpa semua kawan-kawan, sahabat-sahabat biar kita jadi sahabat dunia akhirat. Eh, Aa, kita biar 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 kita menjadi pertalian sahabat. Sebab saya datang sini bukan saya nak mengajar. Sebab saya nak jumpa saudara se-Islam saya. Kenapa saya nak jumpa kami? Sebab besok kat sana menjadi syafaat atas kita semua. Eh, Aa, kalau saya datang mengajar saya uh, dapat pahala mengajar ya? Eh? Dapat pahala mengajar saja. Sebab itu, saya datang sini atas silaturahmi. Saya nak jumpa saudara se-Islam si saya. Saya dapat hubungkan silaturahim. Besok kat sana dekat akhirat, kita akan saling cari-mencari. Di kat sana macam tu. Kita akan saling cari-mencari. Eh, nanti kat sana saya akan cari, saya akan cari semua orang. Eh, kenal tak saya? Kenal tak saya? Eh, tolong saya boleh tak? Saya tengah susah. Saya kan tak cakap macam tu. Boleh tak tolong saya? Eh, jadi kita di sana kita masing-masing kita cari mencari orang yang pernah kita kenal. ya eh, itu perlunya syafaat orang Islam. Eh, jadi mudah-mudahan pertemuan kita dalam rahmat, dalam kasih sayang dan keredaan Allah. Dan saya ucapkan terima kasih sebab uh, ha, ni kali yang ketiga kot saya kembali rasanya. Eh, rasa kot. Ketiga kali kot. Uh, ha, sebab kalau tak silap saya. Eh, ada kan tiga kali kan? Dua kali. Ah? Ha? Kenapa lebih pula? ya. <Coughs> terima kasih eh. Terima kasih dan terus saya ucapkan terima kasih dan terima kasih pada semua sahabat. Wa akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.